Okay, untuk 7.2 refraction at a spherical surface. Okay, so untuk kali ini refraction, okay, semalam reflection, pantulan, hari ini ialah refraction, pembiasan lah. Okay, so pembiasan ni maksudnya apa? Senang cerita, pembiasan ni means that the ray ataupun the light can pass through the medium. Itu refraction lah kan. Kalau reflection ni dia reflect on the surface. Okay, dia reflect on the medium kan. Tapi kalau refract ni means that the light or the ray can go through or can pass through the surface lah. Okay, so untuk 7.2 and 7.3 ini dia saling berkait, which is dua-duanya melibatkan refraction lah sebenarnya. Okay, dua-duanya melibatkan yang mana cahaya itu akan melalui medium tersebut. Okay. So medium ini dia taklah tergantung kepada kaca sahaja ataupun glass, okay. It also can be water, it also can be air, okay. Other type of liquid, okay, tak kisahlah apa-apa liquid pun. Okay, glass pun, I'm not sure about glass, lagi glass yang lain ke, tak kisahlah, yang penting apa-apa medium yang cahaya boleh lalu, maka kita akan berbincang tentang perkara itulah. Okay, about that one. Okay, so terus kepada we go to the equation of the refraction at a spherical surface. Okay, so this one kita akan bermain dengan equation N1 over U plus N2 over V equal to N2 minus N1 over R, capital R. Okay, so before I proceed to the equation, okay, lupa saya nak mention sedikit pasal this spherical surface lah. Okay, sebagai contohnya spherical surface ni kalau kita boleh bercakap pasal spherical surface ni kalau kamu ada glass globe. Okay, ataupun glass sphere, tahu kan? Kamu ada glass sphere yang bulat, okay, this all made of the glass. Okay, mana cahaya boleh lalu macam tu lah. Okay, that's why ialah one kind of the spherical surface lah. Okay, ataupun mungkin kamu ada a rod, glass rod. Okay, glass rod yang mana hujung dia tu macam tu. Okay, pun sama juga kita boleh bercakap pasal ini pun panggil sebagai spherical surface lah kalau dia ada spherical shape at the glass, okay, ataupun at the medium tu kita ada spherical shape, maka kita akan berbincang pasal medium tersebut lah. Okay. Okay, so for this equation N1 over U plus N2 over V equal to N2 minus N1 over capital R. Okay, so this capital R kamu dah tahu semalam, this refer to the radius of curvature. N1 over here, okay, N1 over here is say that the refractive index of medium 1. Okay, which is this medium 1 ini kita akan define as the medium that containing incident ray. Okay, so sebagai contohnya kalau kamu ada this ray, kan, ini contohlah ini ialah udara, ini udara. Udara, apa udara? Mana guna bahasa Melayu? Air, this is air, this is glass, contohnya. Okay, so this one we can say that our medium 1 is air lah. Okay, because it contain the incident ray. And after that, the light will pass through the glass, maka dia akan containing refracted ray, maka glass akan menjadi medium number 2. Okay, air will be medium number 1. Okay, macam itulah. Okay, so kita akan pegang kepada incident ray and refracted ray. Okay, so kalau incident ray itu ialah medium number 1, and then kita ada N2 kita sebagai refracted ray lah. Okay, so this value kita akan diberikan lah. Okay, kalau contohnya air ni usually air ataupun vacuum, kita akan cakap N-nya ialah N air is equal to 1 lah usually. Kalau N water, okay, selalunya yang saya ingat dia ialah 1.33. Kalau N glass, I'm not sure, I'm not really remember, saya rasa 1.5 lah ataupun 1.6, I'm not sure. Okay, dia macam tu. Okay, so that one ialah kita punya equation. Okay, so this one N2 minus N1. Okay, U plus U ini maklumlah U ialah U ialah object distance. Okay, dia ialah object distance. Okay, V ialah image distance.
From where? From the surface lah. So kalau kamu ada surface ini, maka kamu akan kira lah kan, this is your object. Contohnya ni objek kamu, maka this is our U lah. Macam tu. Okay, itu ialah untuk equation. Okay. Okay, and then untuk case ni pula pun sama juga, we have the sign convention. We have the sign convention of U, V and R. Okay, so this one kamu kena aware about this one. So kalau kita melibatkan real object, maka dia akan, we can say that this object is located same side as incident ray lah. Like this kan. So this is your object, this is incident ray, same side lah, which is both in the air. Ataupun both before the surface. Maka dia akan menjadi objek yang real. The real object is O. Okay. And then untuk satu topik ini juga, kita akan jumpa dengan virtual object. Boleh jumpa dengan virtual object. So maksudnya apa? Incident ray, okay, incident ray. Our object is located at the opposite side of the incident ray lah. Itu ialah virtual object. Okay, dia begitu. Okay, so untuk image pula, image mesti terhasil selepas daripada surface. Okay, because this one ialah concept refraction kan, which is the ray is pass through ataupun go through the medium. Okay, maka untuk kes ini, our refracted ray is after the surface. Okay, at the back of the surface. Okay, so this one, so if our image is located over here, bagi contoh sahaja, is if the image is located over here, contohnya, maka this our image over here, we call it as a real image because image and the refracted ray are on the same side. Okay, tetapi kalau mereka berada pada kedudukan yang berbeza, okay, let's say our image is right over here, this is our image, contohnya. Okay, maka refracted ray di sini, maka kita akan cakap yang this image is the virtual image. Begitulah. Okay, so untuk convex surface, okay, same side as refracted ray. Okay, this one untuk kamu nak tentukan R ini, kita akan tengok kepada refracted ray lah. Kalau same side, maka dia akan menjadi positif. Sebagai contoh macam ini. Kan, this is your convex surface. Okay, so R is located over here. This is our R sebagai contohnya. So kalau light, ni R besar lah. So kalau light through over here, this is our R kecil, maka same side, maka untuk convex dia ialah positive R. Tetapi kalau concave, like this, concave, okay, our R supposed to be this one lah, di sini. Ni our R. Okay, sedangkan cahaya itu dia akan lalu macam ni kan. Okay, this is our small r. Okay, so this R, this capital R, radius of curvature on the opposite of the refracted ray, maka our R over here considered as negative R. Dia begitu. Okay, you have to look at the position of capital R. Okay, is it same side of refracted ray or opposite side of the refracted? Kalau opposite, maka R kita ialah negatif. So kamu kena masukkan nilai R negatif dalam equation atas ini. Okey, tengok kepada soalan yang ke-9. Okay, a cylindrical glass rod in air has refractive index of 1.52. Okay, one end is ground to a hemispherical surface with radius R equal to 2.00 cm as shown in figure. Find the position of image for a small object O 8 cm to the left of the pole. Okay, so this question is translate to this kind of diagram lah. Telah ditunjukkan di sini kan. So dia assume that this is our object right there. Here is our object. Okay. Maka di sini kita faham yang this 8 cm over here is our object distance lah. Okay, so terus tulis saja U is equal to 8 cm. Okay, U equal to 8 cm. And then dia bagi kamu nilai R di sini. Okay, R ini untuk this spherical surface, maka memandangkan dia adalah convex surface.
Okay, convex surface R-nya, dia punya radius of curvature is located same side as the refracted ray. Maka R-nya kita akan tulis sebagai positif 2 cm lah. Okay. How about our N? Okay, N-nya untuk air lah. Ini dalam air kan. Okay, gelas ni diberikan 1.52. So, for air, dia mestilah N dia ialah N1 is equal to 1.0 lah. Okay, sebab N1 ini ialah cahaya sebelum surface ataupun cahaya of the incident ray, the medium that contain incident ray kan. Okay, so N1 di sini. Okay, so for this glass, ni ialah kita punya N2 lah. So N2 over here is equal to 1.52. Okay, so if you apply the equation, okay, of spherical surface, N1 over U plus N2 over V is equal to N2 minus N1 over R. Okay, so N1 kamu tahu dia ialah air, okay, divided by U kita ialah 8 cm tambah dengan N2 ialah 1.52 divided by V kita yang kita nak cari equal to 1.52 minus 1.0. Okay, 1.0 divided by R kita ialah 2 cm. Okay, jika kamu perasan saya tak convert pun nilai 8 cm, 2 cm ini kepada meter. Okay, so this one kamu boleh pilih, kamu nak convert kepada meter boleh, kamu nak kekal boleh. Cumanya kalau kamu tak convert kepada meter di sini, so V kamu akan dapat jawapan dalam cm jugalah. Sebab ini cm, 8 cm, ini 2 cm, maka nilai V kita akan jadi dalam bentuk cm juga. So janganlah kamu dapat jawapan V kamu tu kamu tulis meter kan. So itu dah kira salah lah. Okay, so for this one kalau kamu kira-kira, so the answer will be 12 cm kasa. oh ya, kamu dah kira lah. Wow, cepat. Dah. Terima kasih. Okay, 12 cm. Boleh. Sebenarnya kamu tulis sebab 12 meter. Salah lah tu. Dia mesti 12 cm. Sebab apa? Sebab 8 itu dah dalam cm, 2 pun dalam cm. Itu dah untuk example 9. Thank you, Cecily. Kenapa ini semua tak ada jawapan? Bawah ni ada jawapan. Oh my god. Okay, tengok example yang ke-10. Ini tentang concave surface. Okay, lihat kepada soalannya. An object is 20 cm in front of a glass block with a concave surface of radius of curvature 10 cm. Okay. Maka di sini dia adalah concave surface. Okay, so terus kamu tulis sini R kita ialah negatif 10 cm. Okay. Dia punya U-nya, okay, U-nya ialah 10, 20 cm. 20 cm. Okay, so soalan minta apa? Soalan minta apakah V kita lah, position of the image kan. Okay, position of the image. So sekali lagi kita akan guna equation N1 over U plus N2 over V equal to N2 minus N1 divided by capital R. Okay, so N1 kita, okay, dia ialah, ini objek kita kan. Okay, so kamu tahulah yang cahaya tu akan datang dari sini lah. Di sini kan. Okay, ni I kita, ini kita punya R kita kan. Itu contohnya lah tu. Okay, maka kita punya N kita ialah 1.0, N1 lah. 1.0 divided by U is 20 cm plus N2 is 1.5 divided by V equal to 1.5 minus 1.0 divided by R kita ialah negatif 10. Okay. So, kamu akan kira lah apa jawapan dia tu. Dia dah kira ke? What is the answer? Nak tulis boleh tulis jugalah dalam ruangan chat. Saya buka juga ni.
Boleh. 1.5 minus Negatif 1 15 cm. negatif 15 cm. Okey, saya tak kira tu. Orang lain macam mana? Dapat tak sama? Negatif 15 cm. Okey, so that one ialah untuk kita punya V kita lah. So, okay, so means Z apa dia ni? Apa yang berlaku kepada V kita ni? Dia ialah Sir, Ha. Max ada tanya soalan sir. Max saya soalan. So, bertanya itu pun masuk kah? Ya, masuk. Sebab dia akan mempengaruhi pergerakan kita lah. That's why kita akan gunakan R itu berbeza. Kalau untuk convex, R-nya ialah positif. Kalau positif 10 lah kan, okay, positif 10 cm. Tapi kalau concave, you have to put negative 10 cm. Okay. Di situ. Okay, so in the end, the answer will be negative 15 cm. Semua dapat yang sama ke yang lain? Kita check ni. Okay, saya harap kamu boleh kira lah. Kalau tak betul tu, beritahu terus lah. Okay, ikutlah kawan-kawan kita yang lain tu ada yang tersalah. Kira. Okay, kalau tak ada masalah, saya akan pergi kepada soalan nombor 11. Okay, soalan nombor 11. A point source of light is placed at a distance of 25 cm from the center of the glass sphere. Okay, of radius 10 cm. Find the image of the source. Okay, sila perhatikan elok, nombor 11 ini jalan perkiraannya agak panjang lah. Okay, agak panjang. Okay, so kamu kena perhatikan elok-elok. Okay, supaya kamu tak terlepas dia punya step-step tersebut. Mesti lasu ni. Tak apa. Okay, kita tengok soalan tu kan. Okay, a point of source of light is placed 25 cm from the center. Okay, right now, kita akan lukiskan satu sphere. Okay, let's say this is our sphere. This is the sphere. Okay, so radiusnya, given that the radius is 10 cm, okay, object is placed 25 from center. Okay, let's say this is our center lah. Okay, this is our center. Okay, radiusnya ialah, dia bagi 10 cm. Okay, so object is located at this part. Sini contohnya lah. Contoh sahaja ya. Okay, maka jarak ini ialah 25 cm. Maka kita punya U asalnya ialah 15 cm sahaja. Okay, so untuk case glass sphere, okay, glass sphere, kita akan expect that the light will pass through the glass sphere lah. Maksudnya apa? Light come over here, dia akan pergi kepada surface yang pertama, and then keluar surface pertama, pergi surface kedua, and then keluar pergi kepada air balik. Boleh faham tak? So untuk case glass sphere, memang dia melibatkan dua jalan pengiraan lah. Dua langkah pengiraan. Boleh So kamu akan ada dua surface. Surface pertama ialah surface yang sebelah kiri. And then the second surface is on the right side lah. Di sini. Okay, jom kita tengok balik. Jom kita cuba buat soalan ini. Okay, so sekarang ini kita akan fokus kepada surface pertama dahulu. Okay, so untuk surface pertama, cahaya datang daripada objek and then pergi kepada surface pertama. Maka ini kita punya incident ray. Okay, and then this one ialah kita punya refracted ray. Okay, so this part saya akan cuba padam dahulu supaya kamu tak confuse dengan dia punya gambar rajah tu. Okay, so this one ialah kita punya refracted ray. Boleh? So apakah kita punya N1? Apa N1 kita? Air.
Okay, apa nilai dia? 1. 1. Okay, so untuk ini kita punya N1 kita ialah, okay, kita buat N1 kita ialah 1.0. Ini untuk first surface first. Okay, N2. Okay, N2 ialah kita punya glass. 1.5. Okay, 1.5. Okay, so buat equation. Okay, buat equation kita N1 over U plus N2 over V equal to N2 minus N1 divided by R. Okay, how about our R? So ini adalah surface yang apa? Yang pertama ni. Surface bentuk apa? Con apa yang lain ni? Kamu ni senyap je. Concave. Atau orang sama je pun. Zerina je ada mic ni. Orang yang mic rosak ke apa ni? Ha? Dia sama ada kamu ni mic rosak ataupun kamu tak faham. Itu je lah. Okay, kamu tak faham konten kita atau kamu tak faham apa yang saya ajar. Ataupun kamu tak faham saya cakap apa dia. Okay, dia adalah convex. Okay, dia adalah convex. Okay, so kamu akan buat saja equation kamu 1 over U kita ialah 15. Okay, plus N2 ialah 1.5 divided by V equal to 1.5 minus 1.0 divided by 10 cm lah. Okay, maka R kita ialah positif kerana dia ialah convex surface. Okay, convex surface. Okay, so kalau kamu buat. Okay, what is our V over here? Cuba kira. Cepat, orang lain pula. Bagi jawapan cepat dalam komen. Kira sepatah sekilat. Laju basis. Negative 19 cm. Okay, good. Thank you, Anisha. Okay, yang lain dapat tak jawapan yang sama? Negative 19. Kalau tak dapat, beritahu sir. Sama, sir. Okay, negative 19. Okay, so dua orang sama. Yang lain macam mana? Letakkan jawapan yang kamu dapat tu dalam komen. Cepat. Kamu ni. Minggu depan nak jumpa face to face lah ni. Macam mana tak nak jumpa ni? Setahun lebih yang ni. Setahun lebih yang tak tambah setahun lah. Okay, negative 19. Okay, so di manakah kedudukan image tersebut? Beritahu sir. Tulis dalam komen di manakah kedudukan image tersebut. Dia reflected, sir. Tak dengar Serina, apa dia? Dia reflected. Reflected maksudnya apa? Ini kan refraction. Mana ada reflected tu? Kat mana? Beritahu location dia kat mana je? Is it before the surface or after the surface? Itu je jawapan kita, pilihan kita. Maxwell, this one is a refracted. Dia bukannya reflected. Kamu ni tertukarkan semalam ya. Semalam pasal cermin. Cermin cahaya dipantulkan. Hari ini pasal permukaan kaca. Permukaan yang boleh cahaya lalu. Kamu jangan confuse dengan semalam punya. Okay, so di manakah kedudukan kita? Vector negatif 19 ni maksudnya apa? This is the Before kasa. virtual. Dia adalah virtual image anak-anak sekalian. So maksudnya apa? Apakah maksud virtual image? Okay, sekarang ni kita punya R kita berada selepas surface. Itu confirm macam tu dah. R dia takkan boleh sebelum surface. Dia mesti I sebelum surface, R selepas surface. Itu untuk 7.2. 7.1 lain, itu reflection lain. Memang I sebelum surface, R sebelum surface. Itu ialah reflected, cermin. Ini tak, hari ni bukan baca pasal tu. Hari ni pasal surface, pasal refraction. Okay. So untuk case ini, dia adalah virtual image kerana apa? Kerana kamu dapat negative 19. Maksudnya apa? Our image over here is produced at this side lah. Dia akan di sini. Lebih kurang sini lah, lebih kurang.
Ini kita punya O, ini O kita, maka ini kita punya I. Macam tu. Boleh? Dia mesti image dengan refracted ray on the opposite side. Dia mesti berada pada tempat yang berbeza, which is R itu refracted ray kita selepas surface, image kita sebelum surface. That's why we call it as a virtual image. Okey, maka jarak ini yang kita dapat, yang kita kira tadi sebenarnya ialah berapa jaraknya? Ialah 90 cm. Dia begitu. Boleh faham? Okey. Boleh, sir. Okey, dia ialah virtual image kerana dia negatif 90, itu pertama. Okey, di mana dia terletak di sebelum surface lah. Okey, dia mesti different side of the refracted ray. Okey, selepas itu this image, okey, the image untuk first surface dia akan menjadi objek untuk second surface. Boleh faham ya? Kamu ada objek asal, pergi kepada surface yang pertama, akan dapat image yang pertama. Image yang pertama dia akan menjadi apa dia? Objek for second surface. Jadi maksudnya ada 2 kali lah pengiraan yang Yeah, that's approval what I tu, sir. say. Untuk glass sphere, jalan kiranya agak panjang sedikit lah sebab dia melibatkan dua pengiraan ataupun dua jalan kira lah. Okay, so objek untuk second surface, dia ialah image for the first surface. Okay, cumanya untuk ini kamu kena tentukan dia ialah objek yang virtual ataupun objek yang real. What is your opinion? Kamu rasa dia objek yang virtual ataupun objek yang real? Saya rasa virtual image, sir. Kenapa virtual image? Virtual image memang virtual image pun. Tak, maksud saya objek itu kamu nak anggap dia objek yang real ataupun objek yang virtual. Sebab dia kan image yang virtual daripada first surface. Tapi untuk second surface, is it that image is treated as the real object or virtual object? Dia begitu. Virtual object. Virtual object. Sebab apa? Sebab dia adalah virtual image. Macam tu. Itu kan reason kamu, Sezarina. Ya. Okay, so once again, okay, that's a common mistake ataupun common thing kita akan buat lah sebenarnya. Memang kita akan anggap kalau dia virtual image, dia virtual object rasa. Okay, itu kita punya pemahaman secara asas lah. Tetapi tidak begitulah, kamu kena tengok balik kepada surface yang kedua. Sepotong sini dua. Okay, surface kedua, ini ialah kita punya incident. Boleh faham And then ini kita punya Kenapa dia pergi sebelah kanan, sir? Apa dia? Yang sir baru buat tu, yang warna hijau tu. Oh, sebabnya this ray sepatutnya bersambung lah sebenarnya. Dia bersambung. Cahaya tu memang dia akan pass through the medium kan. Dia tak akan reflected lah. Dia tak akan dipantulkan. Dia memang cahaya itu dia akan lalu terus sahaja. Okay? Dia memang akan lalu terus. Jadi tak akan dipantulkan. Macam kamu saya rasa kamu macam kamu faham yang apa nama? Yang dia memantulkan cahaya kan? Tak sebenarnya. Okay, cahaya itu akan lalu terus kepada glass sphere tu. Okay. Dapat saya teruskan dulu Okay, so itu ini kamu akan treat this one sebagai incident ray, this one sebagai refracted ray. Sebab incident ray ini dia sebelum surface. So this is our second surface. Iaitu our second surface dia ialah concave. Boleh? Kita punya first surface ini ialah convex. Okay. Okay, concave ialah begini. This is our second surface ialah concave. Maka N1 kita ialah 1.5.
Sebab N1 containing incident ray kan, maka N1 ialah 1.5. N2 ialah 1.0. Okay, 1.0. Our R over here, kita akan cakap dia ialah negative 10 cm. Kerana apa? Kerana sebab dia concave surface kan. So negative 10 cm. Okay, so right now, okay, this one ialah kita punya image untuk first surface. Tapi objek untuk second surface. Okay, so apakah jarak objek ini kepada second surface? Apa jarak dia? 90. 90 daripada first surface. 90 sampai sini sahaja. We want the distance from this part sampailah ke sini. So berapa kita punya U kita sebenarnya? U kita ialah 90 tambahkan dengan 15. 10 tambah 15 dah. Tambah 10 tambah dengan 10. Okey. Kan ni kan 10 cm kan. Dia punya radius dia. Ini pun 10 cm jugalah kan. So dia punya diameter Oh, ialah 10 cm. ya, sir. Okey, so kita punya U kita ialah 110 cm. Maka dia akan menjadi positive value kerana dia ialah real object. Kenapa real object? Sebab objek ini dia berada sebelum surface. This one kita akan treat this one. This one lah kan. Ini surface kita contohnya. Okay, this one ialah kita punya apa nama, kita punya contoh macam itulah. Okay, this one ialah semuanya sebelum surface. Okay, maka I ini ataupun objek ini kita akan treat sebagai sebelum surface. Maka dia adalah real object lah. Because it is located same side as the incident ray. Okay, so guna equation N1 over U plus N2 over V equal to N2 minus N1 divided by R. So N1 ialah 1.5 and U ialah 110, N2 ialah 1.0, V yang kamu nak cari. Okay, N1 ialah 1.0 minus 1.5 divided by negative 10 cm. Okay, cuba kira apakah nilai V kita. Oh betul lah. Okay, ada yang beritahu 110. Okay, good. Thank you. Ryan sama Fretty sama Fiona Lista ni. Saya tak perasan pula tadi. V dia 27.5. Berapa? 27.5. Positif atau negatif? Positif. Okay, so 27.5. Seharap yang lain pun dapat jawapan yang sama lah. Kalau kamu cakap, saya akan tu jawapan kamu. Kalau kamu tak cakap, saya pun tak tahu. 27.5 cm. Okay, so di manakah image ini berada? Sebelum atau selepas surface? Kalau kamu dapat positif, okay, so dia ialah apa dia? Maksud dia apa kalau dapat positif? Dia ialah real Selepas. image or virtual image? Real. Real image. So di manakah kedudukan dia? Dia akan berada di akan berada di selepas daripada surface kita lah kan, which is dia akan located, so guna warna merah dia akan located around here lah, di sini selepas surface. So this one ialah kita punya image yang kedua lah. Okay, image yang kedua. So ini image yang pertama. Okay, saya akan slice sikit, dia ialah objek yang kedua. Ini ialah objek yang pertama. Okay, so this one dia punya jaraknya ialah 27.5 cm. Boleh? So nantilah maksudnya kat dalam real life, in our real life, kamu tak nampaklah sebenarnya image yang pertama tu. Kamu hanya ada objek asal dengan image akhir iaitu I2. Boleh faham tak? Kamu takkan dapat lihat I1 tu ataupun image daripada surface yang pertama. Kerana itu hanya proses sahaja. Proses untuk kita kira, proses untuk kita faham macam mana terhasilnya image akhir tersebut.
Dia bukannya terus dapat tau, dia memang akan melalui proses image daripada, cahaya daripada permukaan pertama, akan pergi pula kepada permukaan kedua, and then barulah akan dapat image yang terakhir lah, ataupun image yang akhir. Begitu. Okay, so at the end sebenarnya kamu nampak, okay, our object over here sebenarnya, our image, object di sini kamu akan nampak image ni ialah berada 27 cm ke dalam, macam tu lah. Okay, ataupun berada berada besar lah serasa. Boleh faham ke? Okay, sebagai contohnya kalau kamu ada mata kamu kat sini kan, so contohlah kamu lihat this is the this is the sphere, and then you have your eyes over here kan. Okay, so di sini sebenarnya kamu nampak objek ini walaupun dia berada di belakang sphere, sebenarnya seakan-akan kamu nampak dia berada di hadapan sphere lah, ataupun to be precise, kamu nampak dia dalam sphere dalam keadaan besar. Okay, boleh faham kan? Sebab dia dekat dengan kamu kan? Okay, dia dekat dengan mata kamu. Dia macam tu lah. Lebih kurang itu apa yang saya faham begitu. Okay, kamu nampak objek tersebut ataupun image daripada objek tersebut ialah berada dalam sphere tu. Okay, dalam sphere tu. Begitulah kita punya konsep untuk spherical glass ataupun glass sphere tu. Okay, kita buat lagi soalan nombor 12 ni pun berkenaan dengan glass sphere. Sebab saya rasa untuk kes ini glass sphere yang sedikit susah lah. Kamu kena faham cara untuk imagine macam mana kedudukan kita punya image tersebut dengan objek tersebut. Okay, tengok soalan nombor 12. A small strip of paper is pasted on one side of glass sphere of radius 5 cm. The paper is then viewed from the opposite surface of the sphere. Determine the position of the image. Okay, determine the position of the image. Okay, so for this part sebenarnya, okay, this one dia quite simple. Okay, because, okay, dalam kes ni ialah dia begini. Okay, so buat yang ni nombor 2 ni, nombor 12 ni. Okay, nombor 12 ni, okay, this is question number 12. Okay, bahasa. Okay, sini question 12. Okay, so here you have the glass sphere. And then kamu akan letakkan satu a strip of paper like this, macam tu. Boleh, dia paste on the glass sphere kan, macam ni kan, nombor 12 tu, a strip of paper is pasted on one side of the glass sphere lah. Okay, yang mana radius ni ini ialah, okay, we can say that this radius over here ialah 5 cm. Okay. The paper is viewed from the opposite surface of the sphere. Determine the position of the image. Okay, dalam kes ini ialah, okay, your eyes is located at this side lah. Okay, this is your eyes, okay. Dia minta, okay, position of the image. Okay, di manakah kita punya V kita? Okay, so right now, okay, kita kena faham yang untuk kes cahaya ini, untuk objek yang kamu nampak di sekeliling kamu, okay, you can view the object because the light is reflected from that object kan, okay. So dalam kes ni ialah kamu boleh nampak sebabnya ialah adanya cahaya yang terpancar daripada objek tersebut lah. Okay, so kita akan anggap di sini warna biru lah kan, okay, ada cahaya yang terpancar macam tu, faham tak? Begitu. Okay, so untuk this question 12 ini, dia tak melibatkan dua surface. Kerana apa? Kerana kamu dah siap letakkan kita punya strip ini on the surface. So kamu dah anggap yang surface yang pertama tu tak wujud lah. Tak wujud because we don't have U kan. Tak ada U pun sebenarnya. Boleh kira V ke? U kosong.
tak dapat. Sama je, V-nya sama dengan R, sama je. Okay, so tak ada, dia tak ada efek pun kepada kita punya apa nama, kiraan lah. So kamu terus anggap yang cahaya itu datang daripada objek terus kepada surface inilah, surface ini. Maka ini ialah kita punya incident ray, ini kita punya refracted ray. Maka kita akan bermain dengan equation yang melibatkan concave mirror. Okay, ini adalah concave mirror lah. Sorry, mirror. Concave surface. Sorry. Concave surface. Okay, so memandangkan incident ray ini berada dalam gelas, maka kita punya N1 kita ialah 1.5. 1.5. Okay, 1.5. 1.52. Dia guna 1.52. Okay. So untuk N2, our refracted ray is located in the air. So dia punya N2 ialah 1.0 lah. Okay. So R kita, okay, the capital R will be sorry, will be negative 5 cm. Negative 5 cm. Okay, so what is our U? U is, berapa U kita? Who can give me the answer? What is our U? Real image. Selepas. Okay, thank you. Ada jawapan. Sorry lah, saya ni tak baca komen lah. Lambat baca komen. Okay, cepat. What is our U? Ni, kali ni saya buka komen. Cepat. Apa nilai U kita? Come on guys. What is the value of U? You mind to share? Anyone? Apakah nilai U kita? 15. 15, kenapa 15 tu? Macam mana boleh dapat 15 tu? Ryan? Ada value 15 ke dalam ni? Ada. Bukan 15, bukan 15. Apakah nilai dia? 10. Yang lain? Macam mana? Tambah radius. Okay, do you agree? Agree, sir. Agree, sir. Okay, good. 10 cm. Okay, 10 cm lah kan. Kamu nampak lah sebenarnya kan. Jarak daripada sini kan. Okay, this is your paper. Okay, so jarak ini ke surface ini, jaraknya ialah 5 tambah 5 lah. Maka U ini will be positive 10 cm lah. Dia positif. Kenapa positif? Kerana dia berada sebelum surface. Okay, ataupun dia berada pada kedudukan sama dengan incident ray lah, 10 cm. Okay, so when you apply the equation and 1 over U plus N2 over V equal to N2 minus N1 over R besar. Okay, then you can find your V di situ terus directly lah. Okay, so N1 1.52, U yang kamu cari 10 cm plus N2 1.0 and then V equal to 1.0 minus 1.52 divided by negative 5. Okay, so what is your answer? Dapat apa jawapan di sini? Negatif 5.41 Negatif 5.41 cm. Maka dia ialah apa dia? Objek yang, image yang virtual 5.41. Okay, so maksudnya apa sebenarnya?
Betul kan Serena? Kenapa jawapannya lain ni? 20.83 ni. Kejap sir. 1.0 atau 1.52. Negatif 5. Oh ya sir, saya salah. Salah salah tekan. Okey, so dapat 20.83 lah. Okey. Tak apa, tak ada masalah. Okay, so this one, the answer is, the answer is 20 point, negatif yang mesti dapat negatif negatif 20.83 cm. Okay, maka yang terhasil ialah negatif kan, maka dia ialah virtual image. Okay, so based on our drawing diagram over here, di manakah kedudukan image kita sebenarnya? Dia akan berada di mana? Dia akan berada di Sebelah kiri. Sinilah, di sini. Dia akan berada di sini. Ini objek, ini image. Lebih kurang lah. So ini 10 cm kan. So kita anggaplah ini pun sebagai 10 cm juga. 10 cm. Okay, so sebenarnya in our real life, kamu akan nampak yang this small strip of paper ini, kamu akan nampak dia berada dalam glass sphere. Tetapi tak bermaksudlah selukis ni luar glass sphere kan. Bukanlah maksudnya dia berada di belakang, kamu pusing belakang, ada strip belakang ni kita terapung. Bukannya macam tu. Dia bukan kamu nampak di belakang dia macam tu, taklah. Okey, cumanya nak cakapnya ialah kamu akan nampak yang this image sebenarnya kecil dia punya size-nya. Okey, sebab kalau kamu tengok pada magnification kita, M equal to negative V over U kan. So kalau kamu tengok sini, negative V kita ialah negative 20.83. Our U is 10 cm lah. 10 cm. So kamu dapat sini lebih kurang apa dia? Lebih kurang 2 kan? Lebih kurang lah. Okey, 2. So maksudnya apa? Kamu akan nampak dia lebih besar. Lebih besar V over U dia lagi besar. Nanti kamu akan nampak dia lagi besar tetapi berada dalam cermin. Macam tu lah. Kamu akan nampak dia lebih besar. Okey, so kamu letak dia punya tu, contohnya 10, dia punya tu 1 cm tapi kamu nampak dia macam 2 cm dalam glass sphere sebab dia makin besar kan, dia magnification tu. Okey, so begitulah. Okey, so begitulah kamu nak faham macam mana kamu nampak glass sphere. So memang logik akan macam tu lah kan. Kalau kamu ada globe kaca tu, kamu letak something, kamu takkan nampak lah saiz sebenar kan. Kamu akan nampak makin besar lah sebenarnya atau makin kecil, dia bergantung lah kan. Yang penting berubah lah dia punya bentuk ataupun dia punya image yang kamu nampak tu akan berubah. Itu ialah example yang ke-12 lah. Okay. So, settle untuk spherical surface. Ada soalan tak? Setakat ni tiada sir. Setakat tiga kamu sekejap dalam masa lebih kurang 5 minit. Okey, sekejap saja dalam masa 5 minit. Kamu tengok soalan yang ke 14 ni macam banyak pula ni. Yang ke-13. Yang ke-13. Okey, cuba kamu sama soalan atas ni. Sama soalan atas ni. Oh my god. Oh, sama lah. Okay, nombor 13 sama dengan nombor 11. Okay, because the answer quite differ because of this value lah kan. Okay, soalan ni sama dua ni. Saya berperasan yang ni sama. Okay, cumanya kenapa jawapan kita dapat 27 dan 25 kerana kita guna 1.52 untuk soalan 13. Soalan tadi tu kita guna 1.5 sahaja. Boleh? Okay, so that's why dia a bit differ lah. Jawapannya tu. Okay, so tak apa, nombor 13 kita skip. Nombor 14 lah. Kamu cuba buat tengok soalan dahulu.
Cuba kamu buat, tak sampai B pun tak ada masalah, buat A dahulu. Dapatkan jawapan 21.5 cm. Okay, so akan stop sekejap je. Nak ke dapur sekejap. Okay, kejap je. Okay, BRB kita. Kejap je. Kamu pun kalau kamu ada apa-apa nak pergi tandas ke, nak minum air ke, dia persilakan lah. Dalam masa 5 minit 12-8 minit saya akan sambung semula.
Okay, sama-sama dapat benda sama kan? 21.5 cm untuk position of the image formed by the surface P. Itu yang pertama. Okay, so means that over here, your image ataupun your image of the first surface sebenarnya dia akan berada di mana? Dia akan berada di sini lebih kurang. Okay, this is the image. Ini objek dia. Okay, itu objek dia. Itu image kita. Boleh? Okay, so image ni akan berada di sinilah. Di situ. Okay, maka jarak ini, dia ialah jarak ini ialah kamu dapat tadi lah kan 21.45 cm. Dia ialah real image. Sebabnya positif real image. Okay, so based on the second surface over here, kamu akan nampak atau kita akan lihat yang kita punya second surface ini incident ray dia. Ini kita punya apa nama refracted ray dia. Okay, so our first image ini akan menjadi real object ataupun virtual object. Who can give me the answer? Is it the real object ataupun virtual object for the second surface? Ah, okay, dia ialah real object ataupun virtual object for the second surface, anak-anak. Virtual object. Virtual object. Kenapa virtual object? Itu saya tahu. Kenapa kamu cakap dia virtual object sedangkan dia menghasilkan image yang real daripada surface pertama? Well, you see that it is the virtual Sebab object. R, Sorry. Yalah virtual object. Sebab apa? sebab R dengan I itu mesti bertentangan. I dengan kalau kamu nak bercakap tentang objek, kita hanya bercakap dengan incident ray sahaja. Okay, so how about the incident ray? Apa kamu nampak daripada incident ray dan juga objek tersebut? Sebab apa? Boleh faham tak maksud saya tu? Kalau kamu nak tentukan objek itu ialah real ataupun virtual, kamu hanya perlu pairkan objek tersebut dengan incident. Boleh? Dia punya key point dia, objek dia mesti dipairkan ataupun dibincangkan dalam konteks incident ray. Kalau image pula, kamu akan bincangkan dia dalam konteks refracted. Boleh tak? Okay, refracted ray. Kamu akan bincangkan dia, kamu akan tentukan dia dengan berpandukan refracted ray. Okay, untuk kes ini soalan saya ialah adakah objek yang kedua itu, objek O2 tu kan, O2 itu ialah objek yang virtual atau objek yang real? Jawapannya objek yang virtual. Betul, virtual. Kenapa virtual? Because you can see over here, the object is located di mana tu? Is Tak located sama side dengan opposite incident. side of incident. Okay, dia tak sama side dengan incident. That's why dia menjadi virtual. Dia macam tu je. Okay, dia bukannya, kita tak bercakap dengan refracted ray. Kalau objek ni, kamu akan bercakap tentang incident ray sahaja. So kalau untuk kes incident ray ini, dia berada sebelum surface. Tapi objek kita selepas surface. Maka objek ini adalah objek yang virtual. Okey, maka di sini kamu akan kira soalan yang kedua ini, okey, B ni kan, sebab B ni dia akan berpandukan nilai ini, soalan B tu. Okey, so soalan B pula, warna-warni sebenarnya dalam kira. Okay, soalan B pula, kita punya konteks yang kamu cakap ialah tentang concave. Ialah concave, maka R kita ialah negative
5 cm. Okay, N1 pun dah berubah. N1 sekarang ni contain incident ray kan. Maka N1 kita ialah hourglass lah. 1.63. N2 ialah 1.0. Our U, ni ialah kita punya objek kita. Memandangkan kamu cakap dia adalah objek yang virtual. So seharusnya U kita ialah negative value. Tapi apakah nilainya? Okay, look at this value. Nilai V ini 21 daripada surface yang pertama. Untuk surface kedua, jaraknya hanyalah berapa ni? Apa jarak dia ni? 11 point 21.45 tolak 5. tolak 10 lah. Okay, sebab dia Kenapa diameter tolak kan. 10, sir? Tolak 10. Oh, Okay, sir. 11.45. Maka U kita ialah negatif 11.45 cm. Okay, so just go with the equation. So kamu ada N1 over U plus N2 over V equal to N2 minus N1 divided by R. Okay, so ganti nilai sahaja. N1 kita ialah 1.63 divided by U kita ialah negative 11.45. Okay, plus N2 N2 kita ialah 1.0. It's supposed to be 1.0 divided by V yang kamu nak cari. 1.0 minus 1.63 divided by R kita ialah negative 5. Okay, so that's that one. Kamu cari dia punya nilai V kamu ya. Positif 3.73 cm. So as given in the answer kan 3.75. Okay, so positive 3.73. 73. Okay, so positive 3.74 lah itu yang diberikan. Kamu tulis apa kamu dapat lah. Okay, so positive 3.74 cm. Maka ini adalah apa dia? Real image. Okay, dia adalah real image lah. Dan yang kamu ialah positif. Okay, so at the end, sebenarnya kamu nampaklah jawapan saya. Kamu nampaklah image kamu itu berada di mana? Di sini sebenarnya. Lebih kurang lah. Begitulah apa yang berlaku dalam kita punya pengiraan di sini. Okay, that's it untuk kita punya 7.2. Okay, refracted on the spherical surface. Okay, let's go to the thin lenses. Okay, thin lenses. Okay, 7.2 thin lenses. Okay, so this one kita akan bermain sekali lagi dengan ray diagram of the lenses lah. Okay, so this one lens kamu ada dua, convex lens dan juga concave lens. Okay, convex lens ni lebih kepada kalau kamu ni pemahaman saya lah yang saya tahu convex lens ni untuk rabun dekat lah. Okay, kalau concave lens ini ialah untuk rabun jauh. Okay. Pun sama juga, okay, kalau kamu ada nota dalam board tu boleh cuba download dan cuba buat lah. Okay, once again, untuk case lenses ini kamu akan melibatkan untuk menghasilkan ray diagram mesti ada dua ray. Okay, two rays that intersect. Okay, dia akan bersilang, maka that one kita punya image form lah. Okay, where do you have two light intersect. Okay, so this one sekali lagi, okay, kita akan untuk convex lah. Untuk convex lens, okay, kita akan ada 5 case. Sama macam yang kita belajar semalam, mirror tu. Okay, so ini sama juga, kita ada 5 case. Kamu ada U greater than 2F, U equal to 2F, U is between 2F and F, U equal to F, and U less than F. And then untuk case concave lens, any position. Boleh? Kalau saya nak cuba concludekan daripada semalam tu, kalau kamu ada mirror, okay, mirror, okay, concave, 5 situation ataupun 5 condition. Kalau convex only 1. Tetapi untuk lens, okay, dia terbalik. Untuk convex
dia ada 5 situation, but for concave only 1 situation. Boleh ke? Okay, so dia terbalik pada istilah di situlah. Okay, because the nature of the light tersebut, that's why dia jadi begitulah. The nature of the light. Okay, the nature of the light phenomena. Either it is reflected ataupun refraction. Refraction or refracted. Reflection and refraction. Okay, so this one mirror ialah reflection. Okay, this one ialah reflection. Ini ialah refraction. Itu je beza dia. Okay, LE dengan RA je. Reflection and refraction. Pantulan dan juga pembiasan. Okay, so untuk ini saya nak buat semua ke saya akan buat contoh satu je lah. Okay, saya akan ambil kesnya ialah yang inilah, yang U between 2F and F. Okay, so here we have the ni saya lukis balik lah kan. Kamu dapat tadi pergi gambar rajah tu, tapi saya lukis balik lah. Untuk nak kamu faham macam mana dia berlaku. Okay. Okay, so that one ialah kita anggap sebagai lens kita. Garis hitam tu sebagai lens kita. Kalau kamu nak bagi nampak untuk lens, kamu lukislah sendiri. Okay. So, untuk case lens, okay, kamu akan buatkan for the both side. Kamu ada kena ada both side lah. Kamu ada sini ialah kita punya F, focal length kita, focal point kita. And then kita ada, saya salah buat ni. Mula ya. Oh, dekat sikit. Ini kita punya F. And then kita ada twice of the F. Ini sebagai 2F lah. Okay, same goes to here. Here we have the F. And then we have the 2F. Okay, so untuk case length, dia sentiasa begitu. Okay, so for this part, kita akan lukiskan kita punya objek. This is our object. Okay, so for this case ialah antara 2 U between F and between 2F. This one. Okay, dia berada di tengah lah, di antara F and 2F. Okay, so for the first slide, kita akan lukis. Okay, first slide ini kita akan lukis yang daripada object akan terus kepada lens. Parallel to the principal. And then kita akan terus fokus kepada lemak tengok sangat ni. Tengok sangat dia punya line ni. Salah. Kita lebih kurang. Okay, sepan hampa lukisan saya. Semula. Enggak lah. Okey lah tu. Ini incident, ini refracted. Dia syarat untuk buat diagram, kamu kena wajib buat ni ya. Wajib buat apa nama anak panah ni. Okey, yang kedua ialah dia akan kamu nak buat macam mana? Kamu nak terus kepada ini boleh juga sebenarnya. This one. And then dia akan refracted kepada begitulah. Okay, so this one is not really quite correct sepunya diagram ni, tempat tak guna pembaris, tapi lebih kurang begitulah dia punya tu. Boleh, ataupun tambah satu lagi, kita akan tambah line yang ketiga iaitu okay, so kalau line cahaya itu lalu pada point tengah ini, maka dia tak akan dibiaskan. Okay, the light will not be refracted at this principal point lah, ataupun kita panggil principal point ke saya sebut. Ini tengah-tengah ni, dia tak akan dibiaskan, which is cahaya akan lalu terus direct kepada point tersebut. Okay, so in the end, this is our
This is our our image lah. Okay, suppose that kalau kita lukis lawa-lawa, sepatutnya image kita ada 3 ciri-ciri, iaitu yang pertama dia ialah real. Kalau real, kawannya dia ialah inverted. Okay, dan kamu tengok sini, dia sebenarnya sepatutnya dia mesti magnify lah. Okay, so dalam kes ini kamu nampak dia macam sama, dia macam yang sebelah ni kan, macam objek kan. Sepatutnya kalau dia lukis betul-betul, dia mesti magnify lah. Cuma ni selukis cincai-cincai, tak nampak sangat magnify tu. Okay, dia mesti wajib begitu. Kalau kes ini, dia wajib kita guna akronim RIM. Real, inverted and magnified. Dia mesti begitulah. Okay, sentiasa begitu. Okay, itu contoh untuk lukisan ray diagram for lenses. Okay, kalau kita tengok pada case ini, okay, virtual ini, okay, yang case when the U is less than F. U is less than F. So this one yang berlaku kepada kita punya rabun dekat lah, production rabun dekat. Selalunya kita akan ambil dia punya, kita punya objek selalu dekat lah kan. Maksudnya objek kita ialah buku, benda-benda yang dekat kan, okay. So this one, okay, kalau kita buat dia punya ray diagram dia, okay, once again, buat ray diagram dia, warna hitam. Ray diagram, apa ni? Beyond. Ini kita punya ni, ini untuk case U is less than U ni, less than F . Okay, so once again kita akan buat ini calik sini sebagai kita punya F, calik sini sebagai kita punya 2F. Calik sini sebagai kita punya F, calik sini sebagai kita punya 2F. Okay, and then kamu akan letakkan objek kita sebelum U kan, U sebelum F. So kamu akan letakkan sini lah. Okay, so untuk kes ini kita akan lihat kepada cahaya pertama. Pergi kepada sini. So yang ini untuk case convex lens kah? Convex lens juga betul. Jadi kalau ada yang ada case macam ni sebenarnya convex lens. Okay, ada 5 case. Cuma saya tak buat 5 case lah. Saya hanya pergi kepada 2 case sahaja. Ini case yang pertama tadi sekiri. Ini yang pertama, diagram pertama yang saya lukis tadi. Ini yang kedua. Pasal U is less than F. Okay. Okay, so untuk case ini sama juga. Light is parallel to the principal and then dia akan go straight to the focal point di sinilah. Begitu. Okay. And then kamu akan guna principal juga. Akan guna principal point ni juga. Kita akan guna ni sebagai yang kedua. Ini terus kepada macam itulah. Begitu. Okay, so at the end over here, kamu akan nampak yang kalau tarik ke belakang ni, this blue and green line, dia akan intersect at this point lah sebenarnya. Kita akan wujudkan virtual line. Okay, this one called as a virtual line. Virtual line. Ataupun virtual ray. Okay, so dia akan intersect di situ, maka this is our image form. Okay, image akan terhasil di sinilah. Okay, secara magnify. Okay, so here kamu nampak kan, ciri image kita ialah pertama, kita punya image ialah virtual. And then dia juga upright. And then dia juga ialah magnify lah. Okay. Okay, dia virtual, kamu dia virtual. Okay, kamu tengok sini kan, kalau saya labelkan sebenarnya ray ini adalah incident. Ini refracted. Kamu nampak kan, refracted sebelah kanan, tetapi incident image kita terhasil sebelah kiri. That's why we call as a virtual image lah, kerana dia terhasil bertentang arah dengan refracted ray. Okay, itu case untuk U is less than F. Okay, yang lain-lain tu kamu boleh refer dalam diagram yang sebagi ni lah. Kamu nampak lah kan kenapa sebenarnya. For this one, saya tak lukis ni. Okay, kamu nampak sini kan. Kalau kamu tengok sini, kalau kamu panjangkan garis ini, sebenarnya this red and blue line ini, kita akan intersect lah.
akan intercept. Maksudnya apa? Bila mana this two ray is not intercept, maka image cannot be formed. Okay, image tak boleh terhasil kalau dia tak intercept. Okay, so yang lain ni kamu boleh tengok sini lah macam mana nak buat kan. Benda yang sama juga. Okay, benda yang sama juga. Okay, tengok kepada yang ke concave lens. Okay, concave lens. Okay, jom kita buat pula concave lens. Okay, ni saja satu case saja untuk concave lens, only one case. Okay, so untuk concave lens, okay, pun sama juga. Kita akan gunakan benda yang sama. Kamu ada sini ialah kita punya F. Ni kita punya 2F. Ni kita punya F. Ni kita punya 2F. Okay, semua untuk case concave lens, kamu boleh letakkan mana-mana kamu punya objek di hadapan lens ini. Okay, cuma cara untuk kamu cara untuk kamu lukis diagram tu ataupun dia punya ray tu ialah, okay, let's say you put it over here, this one, di sini kan. Okay, ni objek kita. Okay, so the first ray, dia akan pergi kepada lens, okay, incident ray. And then dia kena diverge. Okay, so this one, case concave ini, dia punya sifat cahaya dia adalah diverge. Ataupun kita panggil sebagai mencapah. Okay, kalau concave, convex tadi, dia converge kan, dia menumpu kan. Okay, so now diverge, dia mencapah. Okay, dia mencapah ke sana, tetapi dia mencapah mesti ada pada titik yang jelas lah, iaitu dia akan mencapah daripada focal length. Daripada focal point. Macam tu. Okay. And then yang kedua ialah kita ada right ray yang kedua ialah dia akan pass through the principal point. Maka di sini kamu nampak dia punya intercept between the blue and the green one, maka dia akan menghasilkan image di sinilah. So this is our image. Okay, image yang macam mana? Pertama dia adalah image yang virtual lah. Okay. Virtual sebab dia terbentuk pada bahagian bertentangan dengan refracted ray. Kedua, bila mana dia virtual, dia mestilah upright. Yang ketiga dia ialah diminish. Dia ialah kecil. Okay, so that's it kita punya concave lens untuk ray diagram lah. Okay, so this one kamu letaklah mana-mana pun objek kamu, maka image yang terhasil hanya satu sahaja, iaitu virtual, upright and diminish. Nak dibandingkan dengan convex, kamu kena letakkan objek kamu mengikut kedudukan lah. Kamu letak kat mana kan, sama ada di sini kan, besar daripada 2F ataupun di atas 2F ataupun di antara 2F and F ataupun pada F ataupun kurang daripada F. Macam itulah ada 5 case untuk convex lens. Okay. So, sekejap, tak boleh lagi ni. Sikit lagi. Oh, nampak tak ada soalan. Okay, so untuk equation for thin lens, equation ni untuk lenses lah kan. Guna equation yang sama, 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V. Okay, right now kita buat satu syarat, iaitu kita hanya membincangkan tentang real object sahaja, iaitu U ini akan sentiasa bernilai ataupun menjadi positive value lah, kerana kita menggunakan real object. U akan sentiasa jadi positif. Okay, so this one ialah cara untuk kamu kenal pasti apakah sign untuk U, V dan juga F lah. Okay, kalau F ini dia punya convex lens ini, dia punya focal length-nya ialah positive for convex lens, negative for concave lens. Okay, ni lens ni.
Okay. Okay, and then kita ada C, lens maker equation. Okay, 1 over F ke this one. Yang part sini saya akan skip. Akan skip, kita akan berhenti di sini lah. Okay, sebab part sini dia macam perlukan sedikit sedikit pemahaman lain pula lah. Okay, so for this part, I think I will stop over here. 12.33 sudah. Okay, nak sambung lagi tapi saya rasa tak sampai hati lah. Okay, kita akan habiskan sini dahulu. Okay, kita akan sambung lagi pada kelas yang akan datang iaitu pada hari esok lah kan. Kelas kita yang akan datang ialah pada hari esok. InsyaAllah. Minggu ini kita ada kelas ganti ke lagi? Ada Ada sir. Ada. Jadual hari apa? Rabu Jadual Rabu. Ya. Okay, good. Nice. So maksudnya apa? Saya harap lah kan Sabtu ni ialah kelas ganti untuk hari Rabu online lah. Which is Rabu kita ada kelas lah kan? Okay, macam tu. Okay, tak apa. Tengok nanti macam mana. So nak confirm balik kalau ada kelas ganti online punya version. Which is kita ada kelas lah jam 8 nanti pada hari Sabtu. Okay, maka perlu bersedia lah kan kelas hari Sabtu nanti. Okay, lepas kamu dah jogging pagi tu, kamu datanglah kelas macam tu lah. Okay, yang penting bangunlah pagi pada hari Sabtu nanti. Okay, dan yang Muslim ni, Muslim kamu bangun pagi ya Muslim. Kamu takkan orang Muslim pun bangun lambat. Ha? Kita solat subuh kan, janganlah tidur lepas subuh. Okay, kena stay lah sampai kelas jam 8 nanti pada hari Sabtu. Kita akan sambung lagi dengan lens maker equation ini. Okay, dan juga soalan-soalan berkaitan dengannya lah. Saya akan tambah sedikit soalan untuk lens maker equation. So that's all for today. Thank you very much. Okay, kita akan habiskan di sini. Ada soalan tak berkaitan dengan lenses ni? Setakat ni tiada sir. Bagus lah. Cepat je mau tiada. Tak apa. Baguslah tu. Okay, so hari ini kamu dapat faham apa yang saya sampaikan pada hari ini. Okay, so for today, apa yang kita belajar ialah pertama, kamu belajar pasal refraction at a spherical surface. Itu yang pertama. Okay, so you have to know that kalau dia melibatkan glass sphere yang bulat macam tu, maka dia akan melibatkan first surface and second surface. Okay, and then after that, we learn about the thin lenses. Untuk thin lenses ni, kita akan ada convex lens dan juga concave lens. Okay, convex lens ni dia akan melibatkan 5 kedudukan objek. Dan juga kalau concave lens dia hanya ada satu kedudukan sahaja, iaitu di mana sahaja dia berada lah untuk concave lens. Okay, I think that's all for today. Thank you very much. Okay, before we end our session today, okay, let's go for the attendance. Okay. Okay, so that's our attendance for this session. Okay, boleh isi selepas isi and then you can exit our meeting. Okay, that's all for today. Thank you guys. I will see you next time. Assalamualaikum and bye. I will see you tomorrow or maybe hari Sabtu lah. Bye-bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Selamat tengah hari dan selamat menjamu selera.